Baik, mana kustar hari ya saya minta kan? Saya kau wasra mau makan kustar ni, walaupun dah bodi so dah. Lama rosak. Stand by. Close your eyes. Stand by. Ready? Go. Wala pa. Okay, men. Bale. Cambiar naman. Cambiar daw ang trisira. Masa. 30 seconds. Gana jadi berapa? Orang presiden. Señora, ¿o quiero más? Sí, nada de 30 segundos. ¿O quiera? Five segundos. Represent. Okay. Straight lang yung resa. Straight lang. Let's start. Ready? Go! Hello.
Kenapa mi orang nak Pepsi gas? Kenapa mau? Kenapa mau nak kau tahu dia tu dah? Lagi itu. Hola, pa.